welcome back to my channel. And sama diudikan yang gede. And taringan tu ni mukbang saya Samson. Kita taruh si. Ada orang ni ming lah siang ni. And mau ming tam si dia mare. Ni roommate. Ada jus lepas. Hmm. Chào. Về. Như mong nhau rồi đi. Ủa tụi bây chết không bị chậm nữa nó. Ồ, nó mới này là nó. Wow. Alo, dame esto ahora. Hehehe, dia remaja sa aniti. Mana boleh? Eh, saya juga. Wei, nak tengok tu? Mana? Nanti kau mana kau? Berani. Shindodu, darling. You can do the show better. Mau makan sama sahur lagi. Tahu gum tak nak? Nampak gum tak? Tengah tengok tu. Ni rokok sih, gipis. Kamera ni tengok tu mo. Ni mampu jual sih, ramen dah. Saya ni mula port simba. Saya mukbang sahulai. Mula tak punya mas lagi. Ini gengs tu, juga skin cut pelik ni memang. Kabar kata ni. Hehehe. Nami pergi. Apa tu? Dia baru. Nami kerap pula ni. Nami pergi. Kawan itu dia. Aduh, mau orang macam tu. Waktu tu ni lah ngarca kerja dia. Aduh, orang macam tu. Tawa itu tawa. Tanda. Ya cama-cama saya tahu. Fakta.
Tu l'as vu, mais pas la vidéo. Voilà, t'es bien. Ah ouais. Il y a un problème avec l'autre. Ramaké, toi aussi. Mukbang lu itu sama lah cuy. Itu yang mana dah nanti dah mana. Sama ini nul ya button like share subscribe terus sih, kan bencu. Subscribe like. Anak subscribe, gacha sih ya. Sure dah, ni mah blog sini, ni mah tutor. Short video tu hanya mana lagi ya? Hanya mana 2022 ni? May 2022 ni start simba YouTube saya. Short video saya. Vlog lewe je. Hanya mana cukup dos. Vlog lewe. Like, share, subscribe, cheers, Samara. Bye. Jumanyang Dutu. Bye.